So kembali lagi ke channel Casting Cruiser, right? Dan kali ini video macam biasa, aktiviti hujung minggu. Okay, kita bagi kolom-kolom yang dekat adalah right, untuk cast. And tengoklah, kita boleh land ikan ke, dapat strike ke, dapat miscall ke, kan? Maklumlah, eagle tu susah untuk diobati. Okay, so jomlah. Ikan tengah boiling ni. Alright, so I see you when I see you. Bye, see you later. Assalamualaikum. Cruiser, let's go. Monster. Kau nak akan lepas. Aduh. Selamatkan. Sayangnya. Okey, dia kena dah tadi, lepas tu dia sampai situ lah. Nampak tak tunggu satu yang timbul. Itu lamanya bukan rezeki. Move on. Ada injet lah. Okay, kalau tengok tu ada berlubang sikit kat sini. Tapi standard lah. Kita ada SP yang tahan selama-lamanya. SP yang kalau chartus semalam hujan agak lebat jugalah, kan? So kondisi air ni sejuk. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, first one for today. Okay, on SP yang kalau chartus, walau dah tembus mulut tu, sorry lah bro. Okay, jangan risau, arwah ni dia cepat healing. Pas. Okay, thanks buddy. Nanti pas. Okay, insyaAllah
Okay, first untuk hari ini ya. Alhamdulillah kita lepas. Hai, tenang. Lepas. Baik. Hup. Okay, kalau SP kau boleh rasa lah, especially kalau macam kita main jenis ketuk dasar macam ni kan, you can tell sama ada dia ketuk batu ataupun memang kena rentap. So bila rasa kena rentap tu, stop sekejap. Okay, macam tadi kan, lepas dia rentap tu ada bubble sikit timbul, then tahu memang dia lah. And then aku perhati tali tu dia bergerak kan, kalau tak ke kiri ke kanan. Okay, bagi masa sikit lah, maybe 2-3 second, dia nak kau wet. So aku letak sometimes dia makan dekat ekor je kan. Bila dia gigit di ekor saja, kau wet. Sama ada ekor respi putus. And of course, kita tidak akan set the hook properly. Okay, tunggu dulu ya. Bagi masa, tenang. Kita tarik nafas sekali, wet. Ini bukan mengajar lah. Kita share. Sharing is caring. Gitu. And then lagi satu, maybe bila kita casting di tempat yang cetek macam ni, always alert on tempat yang aktif. Okay, tempat ikan tu aktif. Tempat ikan tu aktif. So bukan apa, sebab bila ikan tu aktif dekat certain spot tu ataupun certain titik tu kan, dan kau tahu situ memang ada ikan, cuma matter of time je lah. Kau kena pujuk dia dekat situ kan. So tidak lah, kau kena round kan. And of course, lagi satu, mungkin you can apa, kita boleh target atau kita boleh fokus on tempat-tempat keluar air. Contoh macam dekat depan ni ada satu, dekat depan tu ada dua, satu besar satu kecil. Depan sini pun, sebelah sini pun ada dua. Pemangsa ni kan, dia tunggu ikan-ikan kecil follow air-air tu masuk. So bila ikan-ikan berkumpul dekat situ, ikan-ikan kecil ni, so logiknya predator pun ada lah dekat situ. Macam ni kan. Ini namanya sangkut. Kita selamatkan dulu. Like. Dan nantilah. Assalamualaikum. So that's all for today for this video. Guys, aku hope kamu enjoy tengok video ni. And of course ada a few strikes. And of course aku ada lens ekor tadi. And ada few missed calls. And yeah, begitulah hujung minggu aku hari ni. Thank you very much for watching. And of course yang sudah view lama, yang sudah support Kesentosa for a while now, thank you very much. And yang baru tonton video yang ni, and yeah, thank you for watching. And you guys boleh support kita lah. Alright, and of course CKZ merchandise macam mana pakai sekarang ni, right? And you can visit our Facebook page untuk details, alright? Thank you again. Thank you.